Assalamualaikum dan selamat datang kepada satu lagi videonya Kotak daripada Amanz.my. Saya Ofin. Hari ini kita ada peranti terbaru pada Sony, iaitu Sony Xperia P. Ianya peranti 2 teras 1 GHz dengan kamera 8 megapiksel bersaiz 4 inci. Mari kita lihat. Peranti ini jika dibandingkan dengan Sony Xperia S, ianya boleh dikatakan downgrade. Dia tidak mempunyai prosesor 1.5 seperti yang ada pada Sony Xperia S. Skrin juga lebih kecil dan kami difahamkan kapasitinya hanya 16GB berbanding 32 yang ada pada Sony Xperia S. Okay, mari kita lihat rupa fizikalnya pula. Skrin 4 inci LCD. Pada bahagian kiri kita ada USB, micro HDMI, slot untuk micro SIM. Bahagian kanan ada speaker, butang kuasa, butang suara dan juga butang untuk kamera. Bahagian atas seperti biasa ada jack untuk headphone 3.5 inci dan bahagian bawah ada mikrofon untuk bercakap. Seperti Sony Xperia S, Sony Xperia P juga mempunyai bahagian Lucina di bawah dan tidak seperti Sony Xperia S, bahagian bawah ini mempunyai LED yang berbeza-beza mengikut aplikasi. Bahagian atas ada kamera, kamera di bahagian depan VGA, kamera bahagian belakang 8 megapiksel dengan flash, dan juga ada NFC di sini. Kita semua kata dibuka. Bahagian belakang tidak boleh dibuka, jadi bateri tidak boleh dibuka dan tidak boleh digantikan. Dan jika anda perasan, tiada slot untuk micro SD card. Jadi jika anda beli 16 sahajalah, 16GB sahajalah kapasiti maksimum yang ada pada telefon ini. Kita cuba boot. Telefon ini mampu mengambil video 1080p, iaitu HD penuh pada 30 frame per saat. Bateri pula ialah 1350 mAh, iaitu lebih kecil daripada apa yang ada pada Sony Xperia S, iaitu kalau tak silap saya 1750. Dan jika anda boleh lihat, ia masih lagi menggunakan perisian Android 2.3 Gingerbread. Tetapi kami dimaklumkan pihak Sony akan menaik tarafkan kepada ICS walaupun masih belum diberitahu bila mereka akan melakukannya. Seperti biasa pada telefon Sony, ia menggunakan antarmuka mereka sendiri, Timescape. Ketupatan piksel 274 piksel per inci, juga lebih rendah daripada Sony Xperia S. Ini kami cuba dapatkan warna di bawah. Ini adalah app tray bunyi. Jadi setakat ini saja videonya kotak untuk Sony. Oh belum, sebelum itu mari kita lihat apa di dalam kotak. Lupalah saya. Dalam kotak kita ada seperti biasa, kita ada manual. Bahagian kiri tadi, mana headphone? Bahagian headphone. Oh ya, kita ada headphone, kita ada charger yang agak besar, kita ada kabel USB. Jadi ianya dilengkapi dengan aksesori default seperti biasa yang ada pada mana-mana telefon. Tidak ada yang special di situ. Jadi setakat ini sahaja videonya kotak Amanz.my untuk Sony Xperia P. Oh ya, yeah, satu lagi. Telefon ini boleh telefon ini datang dengan 3 variasi, iaitu silver, merah dan juga hitam. Jadi anda ada 3 pilihan di situ. Sekian saja video hari ini daripada Amanz.my. Jumpa anda lagi di waktu dan masa yang lain. Jika anda sukakan video ini, sila like dan sila langgani channel kami di YouTube. Sekian, terima kasih.